Sekarang ni, pertama sekali kita buat dalam bab 4 kita adanya demografi. Kita dah buat normality, so kita dah buang outliers. Kita katalah kita dah buang outliers semua bla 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 bla. Kemudian kita nak mula untuk mencapai ataupun mencari jawapan kepada persoalan kajian kita dan menjawab kepada objektif. Okay, yang pertama sekali awak mesti cari profile sampel kajian. Okay, profile sampel kajian yang ada dalam bahagian demografi. Okay, apa yang awak kena buat? Yang pertama tekan analyze. Analyze. Okay, kemudian pergi descriptive. Descriptive statistik dan tekan frequencies. Frequencies. Bahagian demografi, kita mencari kekerapan dan peratus. Okay, sekarang copy semua yang data mentah daripada A sampai C tu. Yang compute tak perlu. Okay? Daripada A. Semua orang buat benda yang sama. Yang compute tak perlu. Okay. Tengok kan, belajar dari rumah. Okay. Kemudian, awak pergi statistik. Statistics nama dia. Kemudian awak tekan dekat dispersion yang dekat belah bawah tu, tekan stat. Oh tak perlu lah, ini nak cari demografi, tak perlu. Ini tak perlu. Okay, continue terus sebab kita nak cari ni. Lepas tu pergi chat pun pada saya tak perlu chat. Okay. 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 Kenapa saya kata tak perlu? Nanti awak tengok. Oh, mungkin kena ada chat. Okay. Sekarang ni pergi output. Output. Output tadi. Patutnya awak tak buka output baru, output test baru tu. Sebab kalau awak buka output yang lain, dia akan baca tu bawah tu, Erin. Sebab tu awak kalau nak buat apa-apa analisis, awak kena pangkahkan output. Mesti pangkah dia punya kotak output tu supaya dia tak baca ke bawah-ke bawah. Kalau tidak, dia akan bercampur-campur. Sebab tu dah, bila kita dah buat, kita save, kita simpan, kita tutup. Dan baru kita analyse baru. Okay, sekarang sampai sini. Nampak? Percaya kan? Kata saya kan? Okay. Sekarang awak tengok jantina. Dekat sini ada 20%. Apa yang ada 20%? Frekuensi menunjuk kepada kekerapan. Ada 20 orang lelaki dan 76 perempuan. Ada juga soalan, Zaza, kalau kita nak tengok jantina, jantina kita tak balance. Tak apa. SPSS akan buat kerja dia. Persen, kita kena laporkan frekuensi kekerapan dia dan juga peratus dia. Jadi 20%. Nanti awak akan, kita akan tengok penulisan, cara penulisan. Okey. Itu dua benda, frekuensi dengan persen. Sama juga turun atas, turun bawah, bawah lagi Erin. Samalah orang yang ada berapa cikgu tu yang 20 berapa tahun kelulusan, semua ni lah. Bacalah. Bacalah yang kat situ. Itu je dua benda yang awak kena tengok, frekuensi dan juga ke peratus. Okey. Balik pada analyze tadi. Yang ni save tau. Erin nanti buat balik. Okay, Erin janganlah sini. Okey. Okay, pergi analyze. Tak apa Erin, nanti kan yang ni awak jangan save apa. Okey, pergi analyze. Sekarang saya nak awak lepas tu pergi descriptive. Pergi frequencies. Okay, okay. Sekarang alihkan ke semua tu ke belah kanan. Ke belah kiri. Alihkan semua tu ke belah kiri. Yes. Yang variable tu semua alihkan ke belah kiri balik. Okay. Sekarang saya nak awak ambil data untuk pemboleh ubah sahaja yang telah compute. Bukan construct eh. Data pemboleh ubah sahaja yang telah compute. Kalau pengetahuan, pelaksanaan, sikap. Data itu sahaja.
Okey. Itu sahaja eh. Ambil. Kalau ada dua pun boleh ubah awak, dua. Sekarang apa yang saya awak nak buat, awak pergi pada chart. Chart. Kita nak tengok dia punya, awak nak masukkan gambar ni, chart ni dalam awak punya thesis. Okey. Lepas gram, histogram. Okey, tekan show normal curve on histogram. Okey, continue. Okey. Semua orang dapat eh? Nak tengok magic. SPSS suka buat magic. Mana? Ambil, kita tunggu. Nanti awak boleh tengok lekuk awak. Lekuk awak termasuklah Aisyah. Aisyah boleh tengok yang saya kata kurta ataupun lekuk dia normal. Dia dekat belah bawah sekali. Nampak? Ah, inilah lekuk dia. Magic kan? Magic kan? Inilah yang awak bawa. Aisyah cuba magic. Jadi yang ini normal ni sebab dia ada bentuk loceng. Ni normal ni. Okey, bawah lagi. Pengetahuan dia normal. Nampak? Yang lukis tu bukan kita SPSS. Ah, ini pun bentuk loceng. Okey, ni pun still bentuk loceng tapi dia punya tu besar, kertasis dia besar. Kertasis ni dia punya tinggi tu yang ni dia besar. Okey. So ini. Inilah yang awak boleh bawa gambar ni masuk dalam thesis awak kalau awak nak. Okey. Boleh. Ada satu lagi yang awak boleh masukkan. Okey. Yang demografi tadi eh. Kita buat satu lagi. Okay, analyze. Aisyah dah nampak dah Aisyah punya lengkok. How nampak to pronounce? Ha? Nampak. Nampak tak? Dia curve to the left kan? Uh-huh. Aisyah punya macam ni. Lepas tu dia kit. Dia turun macam tu kan? Okay. Okay, kemudian pergi descriptive. Analyze descriptive. Okay, frequencies. Ini extra eh. Ini cerita-cerita extra yang nak cantikkan awak punya, nak tebalkan awak punya thesis. Okay, patah balik semua pergi sana. Okay, sekarang saya nak awak masukkan demografi je. Umur, jantina, kelulusan dengan tu. Semualah, semua demografi awak tu. Okay, bagi sana. Okay, pergi chart je. Chart. Yang ini tak ada histogram, tak nak histogram. Pergi dia dekat pie chart. Boleh pie, boleh bar. Tekan bar boleh tak sekali bar? Oh, tak boleh. Pilih satu je. Ah, okey. Pie chart lah. Pie chart dia bulat. So kita boleh nampak sikit dia ada warna-warni gitu. Okey, continue. Ah, sekejap. Bawah tu chart values, frequencies dengan percentage. Oh, satu je. Pergi persen. Yang ni terpulang kepada awak. Awak nak tengok kekerapan atau awak nak tengok pada persen? Okay, yang ni kita tekan percentage. Okay, continue. Okay. Okay, jom tengok magic. Awak relax ke? Muka tu jangan tegang sangat eh. Tolonglah. Yang ni baca balik. Relax je anak. Yang inilah kalau awak nak masuk dalam demografi, awak nak tukar. Dia tak ada tulisan ke berapa ni? Bawah-bawah? Tepi tu? Tak nampak. Okey. Umur berapa ni berapa? Yang ini untuk accessory. Accessory thesis. Ini awak tak masuk pun tak apa. Ini saya ajar je. Awak kan semua doktor. Prof. Kena tahu semua. Okey. Okey dah. Erin tutup. So kita dah selesai untuk demografi. Dalam demografi, apa yang perlu kita terangkan adalah pada kekerapan dan juga yang awak pergi tutup kenapa? Dia ni gara-gara ni. Okay, demografi yang profile responden tu awak kena cerita tentang kekerapan, frekuensi dan juga persen, peratus. Okay, share balik Erin. Yang ni anak saya belum pun saya tak ajar ni. Ha, special ni. Tanya Abu. Mana Abu tahu? Amira pun tak tahu dengan Aziz. Aziz tak tahu. Ha, tak percaya. Okay.
Seterusnya, kita mula untuk menjawab objektif satu. Okey, sekarang apa yang awak perlu buat? Bila awak kita analyse saja objektif satu, kita terus save objektif satu kita, masuk dalam kita punya folder, kemudian buang. Ingat eh, sebab saya tak nak ingatkan lagi. Kalau awak tak buang, awak akan di ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah dan dia banyak. Kalau kita senang nak cari, bila kita dah analyse untuk objektif satu, kita save objektif satu. Okey, buang Erin yang ni. Sebab nanti awak tengok panjang-panjang dokumentasi awak punya, awak manage awak punya folder tu cantik-cantik sikit. Okey, jangan takut Rin, dia nak save. Yes Rin, save nanti dia tak jumpa. Okey, sekarang objektif satu, semua orang mesti ada objektif satu dia. Objektif satu kita adalah deskriptif kerana kita ingin mengetahui tentang tahap. Okey, pergi pada analyze. Okey, sebab ini adalah objektif deskriptif eh, analyze. Tekan Rin. Okay, descriptive statistics. Descriptive. Tekan lagi, descriptives. Okay. Okay. Sekarang ni, apa yang awak kena masukkan? Objektif satu awak apa? Mengetahui, sorry. Mengenal pasti tahap pengetahuan. Okey, kita buat dulu tahap pengetahuan secara keseluruhan. Compute untuk pengetahuan tu. Yes, cari data yang telah compute. Untuk tak guna dah. Okey, cari kita data compute untuk pengetahuan sahaja. Okey, tekan option yang ada satu-satu. Kita tengok dulu secara keseluruhan eh. Okey, then standard deviation bla bla bla. Okey, tekan continue. Then, okay. Tak apa yang kami sabar nanti, okay je. Okay, so mean awak adalah 4.17. Itu adalah mean keseluruhan. Itu adalah tahap pengetahuan untuk mean keseluruhan 4.17. Tapi kita nak baca 4.17 ni dia tinggi ke? Tahap pengetahuan orang student tu, cikgu tu tinggi ke, rendah ke, sederhana? Itulah pentingnya awak refer yang jadual skala interpretasi mean tu. Di mana nilai 4.17? Jadi awak punya nilai dekat mana sekarang? Contoh nilai Azri 3.85. Jadi 3.85 balik dekat bab 3 tu, dekat bahagian analisis data deskriptif ada satu jadual interpretasi skala mean. Jadi tengok 4.17 ataupun 3.85 tu dia berada di mana? Tinggi ke? Rendah ke? Sederhana ke? Kalau yang ni 4.17 ni mungkin tinggi. Okay, sebab saya tak tahu Erin guna skala, dia nak interpret dia guna jadual siapa, mungkin tinggi. Jadi Erin kena bagi tahulah tahap apa tu, dapatan menunjukkan, kajian menunjukkan mean bla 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 yang apa tu, tahap pengetahuan guru tentang pendidikan inklusif adalah tinggi. Di sini inilah yang awak perlu bro. Okey, itu satu. Seterusnya, masih muka surat yang sama, masih objektif satu, kita nak ikut konstrukt pula. Kita nak pergi ikut konstrukt. Tadi keseluruhan. Second step, kita pergi masih objektif yang sama, kita nak tengok konstrukt. So, analyze descriptive statistic, descriptive. Okey, kemudian alihkan. Pergi pada konstruk untuk pengetahuan. Konstruk untuk yang pertama tu, pemberi ubah yang pertama tu. Ada apa? Konsep lagi. Yang lain okey eh. Konsep satu je Erin. Okey, alhamdulillah. Konsep satu, oh dua. Okey, tekan okey je. Tekan okey. Sebab benda yang sama. Okey. Min dia tinggi, pengetahuan tinggi.
Bila ada konstrukt, kita kata guru-guru ni, kita kata konstrukt yang tinggi. Mereka faham mengenai konsep PKKI ni, konsep pendidikan inklusif. Di mana kajian menunjukkan min tu adalah 4.25. 4.25 tu kalau kita refer kepada interpretasi skala min, dia adalah tinggi. Berbanding dengan PE tu saya tak tahu apa. Berbanding dengan PELP tu, dia rendah daripada pengetahuan pelaksanaan. Pengetahuan dia tentang pelaksanaan lebih rendah berbanding tentang konsep. Sebab tu saya kata bila dalam deskriptif, bila awak ada konstrukt, awak akan mudah untuk ada banyak isi. Satu, isi keseluruhan. Kedua, isi tentang konstrukt. Yang ketiga, isi tentang item pula. Okey, sekarang kita buat item pula. Yang pertama, analyze descriptive statistics. Descriptive ambil item pula. Item bahagian B. Item yang berkaitan dengan deskriptif. Okey, di sini awak akan jumpa pelbagai-pelbagai thought, pelbagai cara untuk awak, kalau SV awak ajar awak untuk membincangkan data. Sebab membincangkan data terpulang kepada pengkaji. Okey? Okey, alihkan. Alihkan buat macam yang sama. Okey, cepat-cepat. 12 dah. Bawa kunci. Okey? So, okey, Rin, okey. Yang ini saya nak cerita ke awak kenapa saya buat macam ni. Kenapa saya... Okey, deskriptif untuk item pula, kita tengok dalam B1 sampai B9, item mana yang paling tinggi? Okey, item yang paling tinggi adalah yang ni awak kena ni. Saya suka print. Item 2, 4.40, dia berkaitan dengan apa? Okey, dan item mana lagi yang melebihi min tu? So item-item tu jadi kita boleh highlightkan dan kita tengok item yang paling rendah. Item yang paling tinggi dan item yang paling rendah. Ataupun item yang pada pengkaji dia perlu di-highlightkan. Ada tiga benda tu. Okay, selalu kalau, tapi kalau kita dah ada keseluruhan tu, kita dah ada konstrukt, lepas tu kita dah ada item dan kita berceritalah tentang ni. Sekali lagi saya ulang, untuk objektif satu, untuk deskriptif. Deskriptif ni nak melambangkan kita untuk melihat kepada fenomena. Kita nak menceritakan sebab kita dah bagi tahu dah ada masalah bla bla bla. Jadi saya nak tengok tahap pengetahuan tentang tahap pengetahuan contohlah kreativiti dalam pengajaran. Jadi rupanya kajian ni dapat buktikan pengajaran guru ni memang sangat kreatif. Itu keseluruhan dia. Okey, dengan Mina dia adalah cara dia. Ini nak cerita dia punya interpret je lah kan. Kemudian bila dah nak kata kreatif dekat part mana, bahagian mana yang dia kreatif tu, adakah dekat set induksi ke, kat penutup ke, itu kena bercerita tentang awak punya konstrukt pula. Ini kajian ni juga dapat bercerita apa, melalui item juga. Antara item yang tertinggi adalah yang berkaitan dengan konsep. Maksudnya guru-guru ni tahu tentang konsep kreativiti tu. Ini dapat dibuktikan dengan bla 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 bla. Faham? Dalam objektif ni, dekat deskriptif, awak hanya baca nilai min sahaja. Nilai min dan standard deviation. Tapi standard deviation ni maksudnya sisihan piawai, awak tak perlu berhujah pun, cuma awak komakan je. Kalau awak ambil nilai min 4.25, contoh, koma SP 0.48. Kalau saya nak cerita awak sisihan piawai ni, saya boleh je cerita. Kita, tapi saya tak nak awak pening. Awak cukup. Awak hanya perlu tahu nilai min sahaja dan bagaimana awak nak interpret nilai min tu. 4.24. Kos 4.24 dia merujuk kepada tinggi ke rendah ke apa? Balik kepada awak punya
Jadual interpretasi skala min. Jelas? Semua orang jelas? Jelas. Okey. Jelas. Jelas. Sekarang kita dah belajar cara analisis. Kita dah belajar cara analisis untuk deskriptif. Yang kedua, kita dah belajar cara baca tadi. Dalam analis, dalam deskriptif ni, kita nak baca bahagian mana. Okey, awak dah tahu. Yang ketiga, awak dah tahu cara interpret. Macam mana interpret data ni. Daripada 4 poin berapa-berapa, awak nak interpret tu, awak kena based on awak punya jadual interpretasi skala min. Sebab tu kalau student yang tak ada jadual interpretasi skala min, min dia tinggi, dia ambil dari mana? Takkan dia ambil daripada rumah jiran dia? Tak mungkin. Dia kena ada benda yang dia refer. Sekarang kita nak baca, kita nak belajar pula bagaimana cara kita nak bincangkan data. Saya mengambil ni untuk ajar awak satu-satu, biar dia lambat tetapi awak faham dia punya flow tu. Okay, sekarang Erin tolong sharekan saya punya, minta maaf lah saya kan, awak kata saya shock sendiri pula. Sharekan saya punya thesis dia, Erin. Thesis saya. Yang lelaki faham, sementara Erin nak cari folder, ada apa-apa masalah yang tak faham, saya laju ke apa ke, saya minta tolong untuk awak bagi berterus terang lah. Macam mana Faris berterus terang tu, macam tu lah. Okay, sian Faris hari ni dia jadi bahan. Jangan kerut muka tu, relax-relax Jor. Saza. Okay Jor. Okay. Ya. Saza nak tanya boleh? Tanyalah. Apa dia maksudnya? Kita tengok nilai frekuensi tadi tu untuk apa? Demografi. Oh, demografi. Iya, demografi. Kirin, good. Sekarang Erin buka bab 4 saya. Bab 4. Okay, terima kasih Tata. Sama. Sekarang kita tengok satu-satu ni saya ajar awak ni. Jangan awak tak faham lagi. Kan? Jadi cikgu ni memang macam tu. Kita fikir bagaimana kita nak mudahkan pelajar kita faham. Itu kena jadi cikgu. Saya kan cikgu. Awak kan nak murid. Sekarang kat mana yang kita belajar tadi? Tadi saya nak buat demografi tapi saya kata agak pelan halalan demografi tu. Terus je kita selesaikan objektif satu, kita tengok dia punya ni. Tarik tak boleh-boleh tarik. Pula lah hari ni siap hari. Cakap laptop baik kata macam tu kat dia. Berhenti sampai situ je. Hang pula. Okay, bila kita dah, tak apa ni. Boleh ke? Teknologi dia sangat memudahkan. Kena tunggu lama sikit. Okay, kalau yang lain, tak apalah kalau yang lain dah ada yang boleh tu. Boleh ke? Karina, tunggu. Saya tak kisah. Not responding pula kau. Okay Aina. Kalau ada yang bantu. Okay, Aina boleh bantu. Tu, teknologi tu. Tertekan tapi boleh je nak buat. Allah yang juga kau untuk tekan. Cepat. Okey, yang lain saya tak nampak. Haikal okey? Haikal okey. Fahmi saya tak nampak langsung muka dia. Siapa? Izzat. Macam merah ni. Cuba senyum sikit semua orang. Azri tolong jangan buat muka stres macam tu. Cuba senyum. Macam tu. Senyum gitu. Abu. Jangan buat rupa macam tu lah Abu. Okey. Cepat sikit. Dekat bahagian bab 4. Bab 4 analisis data. Dalam IPGM dia tidak sama, awak jangan ikut saya punya UKM punya template. Bab 4 lain, bab 5 lain. Bab 5 adalah perbincangan. IPGM bab 4 adalah analisis data dan perbincangan. Okey. Okey, sekarang awak tengok dapatan kajian bawah sikit lagi. Yang ni pengenalan. Awak kenalkanlah kajian apa. Kau jangan, marah bawah lagi. Bawah lagi, awak jangan tahu laptop tu. Tekan belah-belah. Okay,
Okay, stop, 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 stop. Tadi, tadi, atas lagi. Kena belahan dengan, awak tahu dengan alat ni kena belum lembut. Betul tak Faris, kan? Kita kena belum lembut je. Atas lagi. Atas lagi. Tajuk tadi, saya. Tajuk lagi. Tajuk profil sampel kajian tadi. Awak perasan tak? Okay, semua orang perasan tak tadi ada tajuk profil sampel kajian? Ha ni. Ini yang kita buat yang frekuensi yang demografi saya kata kat awak tadi. Inilah benda yang awak kena terangkan dulu dalam bab 4 awak. Awak ceritalah kajian ni melibatkan berapa orang, bla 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 dekat mana, siapa yang terlibat, apa yang awak tengok berdasarkan jadual. Okay, Aina bawa turun Aina. Bawa turun cursor tu. Daripada katil tu. Tu. Okay. Kuat bunyi Aina. Sabarlah, sabar. Yang tadi nilai sampel tu, itu nilai yang ikut jadual ke nilai yang responden isi? Nilai responden isi? Awak jangan macam-macam. Ikut jadual responden tu berapa yang isi yang ada dalam SPSS tu? Bukan nak kata nilai sampel. Nilai responden yang isi SPSS. Kalau kata ada outliers, awak dah tolak siap-siap outliers. Kalau ada awak buang, kalau tak ada ikut je. Jadi kiranya kalau sampel saya 162 tapi dekat SPSS 200 lebih, tak apalah. Cinta sekarang ke? Awak ambil 200 yang awak 234. Jadi 234 tu lah yang awak masukkan. Oh, walaupun bukan jadual. Yang Chris G. Morgan tu jumlah minimum yang sepatutnya sampel dilibatkan. Okey. Jadi yang ini awak kena tulis ni. Jadual ni wajib. Jadual yang macam ni wajib. Awak ikut awak punya yang dekat bahagian demografi tu, soalan apa yang pertama, yang kedua, yang ketiga tu kan. Kalau jantina dulu ke apa dulu. Nampak tak? Apa benda dia, item dia, kemudian awak hanya laporkan dua sahaja. Iaitu awak cari balik nilai kekerapan dia dengan nilai peratusan dia. Okey, jelas ini ikut yang bahagian A. Okey, bawah lagi Aina. Bawah lagi. Di sinilah saya nak bagi tahu awak yang awak nak tambah aksesori tu. Awak nak masukkan carta ke, awak nak cantikkan ke, itu terpulang. Carta tu awak nak letak dalam lampiran ke, itu terpulang kepada awak. Okey. Aina, bawah lagi Aina. Jangan lembut sikit. Okey. Lepas tu, bila awak dah masukkan carta tu, awak kena bercerita tau. Awak kena bercerita. Awak jangan masuk carta lepas tu dengan harapan SV awak akan baca, interpretkan sendiri. Awak kena cakap lah berapa ni, berapa ni. Maksudnya kita huraikan balik daripada jadual tu. Okey. Terus bawah lagi. Sekarang kita dah, okey, yang ni kita dah anggap selesai. Kita pergi kepada analisis yang pertama, iaitu analisis objektif kita yang pertama yang duduk bawah kategori analisis deskriptif. Yang pertama adalah tahap apa? Pengetahuan. Okey, bagaimana data ini ditulis? Okey, awak perlu pertama sekali awak perlu baca. Ingat, yang okey, jangan yang ini saya punya contoh saja. Awak ambil ayat. Apa yang saya nak awak buat? Pertama, awak ceritakan dapatan keseluruhan. Okey, and B tu. Yang kedua, baru awak ceritakan dapatan ikut konstrak. Dan yang ketiga, baru awak ceritakan dapatan ikut deskriptif. Okay? So, macam mana cara nak tulis? Kalau IPGM, dia nak lepas awak laporkan dapatan, dia nak awak bincangkan sekali. Bagaimana nak, bagaimana benda ni berlaku? Dalam ni, awak kena simpan betul-betul, kena dalam minda awak, kena bayangkan betul-betul yang awak nak bercerita tentang fenomena sebenar. Deskriptif. Deskriptif, gotip. Joyo. Deskriptif
dia adalah untuk menggambarkan apa dapatan yang berlaku yang sebenarnya. Kalau tahap pengetahuan tu, pengetahuan yang macam mana? Ah, jadi kita nak cerita pengetahuan tu rendah ke tinggi ke? Ha, itu wajiblah. Okay. Okay. Analisis tengok saya punya yang nombor dua tu. Apa tu? Paragraf yang nombor dua tu. Analisis deskriptif menunjukkan bahawa secara keseluruhannya tahap kefahaman pelajar terhadap ketokohan Khulafa' Ar-Rashidin berada pada tahap yang tinggi. Saya ambil mana tinggi ni? Saya refer dekat saya punya bab tiga yang ada jadual skala interpretasi min tu. Dengan nilai skor min berapa? Macam tadi si Erin 4.3 something bla bla bla. Lepas tu nampak bersama dan sisihan piawai. Awak perlu cerita juga sisihan piawai. Awak letak je lah. Sisihan piawai baca dua titik perpuluhan tu. Okay. Interpretasi skor min ini berdasarkan siapa yang kita tengok bla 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 tu, dia berada kat tahap mana. Hal ini menunjukkan yang awak kena. Bila awak dah cerita awak punya data, awak kena bincangkan data tu terus. Okay. Hal ini menunjukkan kita nak interpret kefahaman tu tinggi. Tahap kefahaman kita tinggi, tetapi tinggi tu tinggi apa? Terus kaitkan dengan kajian awak. Yang ni terus kaitkan dengan kajian. Hal ini menunjukkan bahawa tahap kefahaman pelajar sangat bagus. Kalau Erin tadi, ini menunjukkan tahap pengetahuan guru tentang PKKI sangat baik. Sangat bagus dalam menguasai apa-apa-apa, ha, macam tu, menguasai bla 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 dalam bidang sirah bla bla bla. Tahap kefahaman yang tinggi ini dapat dilihat melalui jawapan responden. Okey, dah selesai kan untuk keseluruhan. Kemudian awak pergi konstruk yang okey. Ikut saya ni tau, jangan ikut penulisan saya. Okey, ikut yang saya cakap, jangan ikut penulisan saya punya step. Okey, Aina turun bawah, Aina pergi pada yang dekat-dekat nak habis. Bawah lagi, bukan bawah ni, bawah Aina tekan. Perlahan-lahan Aina, jangan. Kalau perlahan sangat dia tak bergerak, awak pukul dia sikit. Mana sudah? Bawah lagi. Bawah lagi. Sebelum saya masuk objektif nombor 2. Oh kan. Atas lagi, atas lagi, atas daripada soalan. Oh no no no, atas lagi. Mana ni? Atas lagi ni. Sebelum saya masuk objektif saya yang kedua. Agak macam stress kan gitu kan? Belajar macam ni. Lagi-lagi sikit. Lagi sikit. Okey, atas sikit. Atas sikit lagi. Ya, yeah, betul yang ni. Kemudian saya ada bagi satu jadual. Saya nakkan yang jadual konstruk tadi punya penerangan, Aina. Saya nakkan jadual konstruk tadi punya penerangan. Selalu saya akan terang dulu baru saya turunkan jadual. So atas jadual ini adalah teguran daripada saya punya Viva. Waktu saya buat. Yang ini saya okay, yang bahagian item ni awak jadikan dia nombor 3. Aha, macam mana Suzah? Saya pun tak tahulah. Okay, Aina tutup. Aina tutup. Okay. Dah. Sambil makan ni dia. Saya pening kan? Pening kan? Sabarlah macam ni. Yang tak faham tanya. Nampak tak? Nampak. Bagus. Bagus anak murid macam ni. Okey. Tadi yang pertama saya cakap cerita tentang keseluruhan. Okey. Yang kedua saya nak awak bercerita tentang konstruk ni. Yang konstruk ni. Secara kesimpulan bla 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 ni, sebab yang ni saya kena tegur. Sebab tu saya tahu dah. Bila masa Viva tu, saya buat pembetulan, bahagian ni lah. Okay, kita cerita tentang konstruk. Saya jangka sembilan, tahap min ketokohan pelajar, bla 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 bla, ikut.
mengikut itu tahap kefahaman terhadap keteguhan Khulafa Ar-Rashidin bla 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 dihasil mengikut 9 konstruk saya tulis yang ditentukan. Hasil dapatan menunjukkan konstruk berada yang konstruk yang berada pada tahap yang tinggi ialah apa-apa-apa. Okey, cerita pasal konstruk. Manakala konstruk yang berada pada rendah adalah apa-apa-apa. Okey, benda ni awak laporkan ini sahaja kemudian bincangkan. Okey, manakala yang ketiga, barulah awak cerita tentang item. Kalau item kat sini, ni item. Okey, bahagian ini akan mengupas secara terperinci dapatan berdasarkan sifat kepribadian bla bla. Antara item yang mendapat skor min yang tinggi ialah apa-apa-apa dan item yang mendapat skor yang rendah adalah apa-apa-apa. Ha, yang ni awak cakap kalau dia item berapa, awak kena tulis dia punya soalan dia apa. Kemudian nilai min dia berapa. Kalau item ni dia macam banyak. So, saya pulangkan bagaimana awak ingin bercerita item apa yang awak nak ambil. Cerita item yang paling tinggi dengan item yang paling rendah. Okay? Saza, jelas tak? Dua item je lah kita nak fokus dalam tu, dalam penulisan tu. Item tinggi dengan okay. Rendah. Katalah yang paling tinggi eh. Contoh kita tengok, kalau saya kata item paling tinggi, saya ambil item-item yang dia, bacaan dia lebih tinggi daripada min pengetahuan tu, min kefahaman saya, min keseluruhan tu. Jadi, semua item-item yang mendapat min yang tinggi daripada keseluruhan tu, dia dikatakan min tu tinggilah. So kita sebutlah dia yang berapa-berapa, item apa. Lepas tu alasan kenapa kita masukkan kerana item-item ini mendapat min yang lebih tinggi. Min yang tinggi, lebih tinggi ataupun sama dengan item keseluruhan. Dan item seterusnya kita jelaskan juga item yang paling rendah. Contoh semua empat ada yang tiga. So kita ambil lah yang tiga. Saza, kalau item min paling tinggi daripada item memang semua empat. Saza tanya. Okey. Kalau item yang paling tinggi tu yang Saza kata tadi paling tinggi daripada min pengetahuan apa min keseluruhan tu, kalau ada dua item yang lebih tinggi maknanya kita sebut dua-dua lah. Sebutlah dua-dua. Kalau tiga sebutlah tiga. Sebab alasan kita dia adalah min yang lebih tinggi daripada min keseluruhan. Okey, itu cara dia. Okey. Kemudian, lepas awak dah bincangkan, awak dah cerita, bukan bincang, awak dah cerita dapatan keseluruhan, dapatan konstruk, dapatan item, perenggan seterusnya, awak terus bincangkan data awak yang daripada awak sendiri. Kenapa? Kenapa dia tinggi? Sebelum tu lah kita terangkanlah dulu, pengetahuan ni memang tinggi, ini dapat dibuktikan dengan bla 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 bla. Okey, cerita. Kajian ini bertentangan dengan siapa? Dapatan yang tinggi tu selari dengan siapa? Yang inilah awak kena guna bab dua awak. Sebab awak tengok dia selari dengan siapa? Siapa lagi yang cakap tinggi? Siapa lagi yang pengetahuan ni cakap tinggi? Dan dia bertentangan dengan siapa? Orang yang mendapati kajian yang pengetahuan dia tu rendah. Okay, itu satu cara dia. Kemudian awak cerita sebab dia. Kenapa? Okey, contoh yang ini saya punya perbincangan dekat UKM, dia duduk dalam bahagian 5. Sebab tu dalam bahagian 4 hanya kita cerita data. Sebab bab perbincangan kita akan pergi bahagian 5. Okey, bahagian 5. Okey, yang ni. Apa, macam mana saya bercerita tentang sebab bila kefahaman tu tinggi? Macam mana saya cerita? Macam ni. Berdasarkan kajian ni, dia menunjukkan tahap kefahaman ni bertinggi. Hal ini pelajar dapat menguasai tentang apa yang dia belajar. Dapatan ini berlari dengan siapa? Kedua, kajian ini mendapati macam mana? Namun, dapatan ini agak bertentangan dengan pandangan awal pengkaji. Saya berceritalah, saya ingatkan, pengkaji ingatkan dia rendah. Kerana apa? Adalah faktor-faktor dia. Lepas tu hasil dapatan ini. Lepas tu dapatan min yang konstruk yang tinggi. Kat sinilah awak cerita. Min yang tinggi tadi tu dia berkaitan dengan apa?
Contoh amalan kreativiti, dia berkaitan dengan amalan kreativiti yang bahagian apa tu, kita nak ambil motivasi lah. Contoh contoh dia item tu berkaitan dengan motivasi. Ini menunjukkan guru-guru yang mempunyai amalan kreativiti, mereka mempunyai motivasi yang tinggi. Lepas tu, menurut siapa, motivasi adalah mendorong kepada bla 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 bla. Di sinilah gunanya bab dua yang awak tulis panjang lebar tu. Awak ambil je balik idea dalam bab dua. Awak tak perlu cari benda lain. Sebab tu kalau tak ada, awak bincangkan, itu yang awak kena tambah bab dua awak. Bab tentang konstrukt tu tinggi. Contoh interpersonal. Dapatan dia tentang komunikasi tu tinggi. Komunikasi guru-guru, pelajar tu adalah tinggi. Tetapi tak cukup nak dibahaskan. Jadi kena cari balik. Tapi kalau bab dua awak dah cakap, komunikasi yang baik adalah ni. Dapat membantu ni. So awak bawalah idea tu. Yang ni awak takkan faham lah. Yang kalau saya cerita macam ni, kerana ini memerlukan awak punya pemikiran dan idea sendiri. Di sinilah maksud Dr. Aziz untuk yang ini bab empat dan bab empat awak ni adalah kepunyaan awak. Awak nak bincang apa, terpulang pada awak. Awak tak perlu bincangkan semua. Kalau kata dapatan tu tinggi, okey, kita ambil semua orang tawaduk je gitu. Betul? Atilah kata, okey, Atilah punya tentang pengajaran Rasulullah. Kita kata dalam ni unsur nasihat yang paling tinggi. Kita nampak item konstrukt nasihat yang paling tinggi. Jadi Atilah mungkin boleh bincangkan dapatan ini dapat membuktikan bahawa guru-guru dengan nasihat. Selalu nak bagi nasihat ke orang. Ini kerana bercakap benda yang baik adalah sunnah. Siapa yang cakap macam tu? So benda-benda tu dia adalah awak punya penceritaan. Tambahan dia macam idea awak buat tulis karangan tu. Idea apa awak nak bawa? Idea apa aku nak bawa? Cuma tambahan kepada thesis, idea yang awak nak bawa mesti ada sokongan scholar. Idea tu siapa yang kata? Kalau kata Atilah nak bawa idea nasihat, guru-guru ni dia memang dah ada contoh, dia memang adanya akhlak yang baik, jadi dia kena bawa akhlak yang baik. Kalau kreativiti dia nak bawa motivasi, dia kena ada idea tentang motivasi, dia kena ada support daripada scholar tentang tentang motivasi tu. Jelas Ana? Faham ke tak Abang? Faham Ustazah. Saya terangkan ke awak ni satu persatu benda yang kena buat. Sebab tu saya ajar awak satu objektif. Okay, semua cara nak baca bla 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 sampai perbincangan. Supaya awak nampak dia punya aturan perjalanan. Perbincangan awak tu sebenarnya hanyalah kupasan daripada pengkaji sendiri berkaitan dengan apa yang dia telah jumpa di bab dua dia. Kita tak perlu nak bawa semua benda. Sebab tu kalau ada item yang awak highlightkan, konstrukt yang di highlightkan, kita cerita tentang konstrukt tu je. Konstrukt yang tinggi, kita cerita yang aku nak highlightkan. Kita bincang konstrukt tu. Kalau kata dalam item tu ada satu item benda yang awak nak highlightkan. So awak cari idea tentang item tu saja, konsep tu saja. Awak tak perlu nak bercerita tentang semua-semua item tu. Okay, boleh? Siapa yang tak faham, tolong angkat tangan. Panjang lagi. Sebab tu, saya perlukan awak dah ada data pada minggu ini. Benda ni yang paling susah nak buat. Benda ni lah yang paling menguji awak punya kesarjanaan, menguji awak punya, kita panggil kreatif, kita panggil idea yang analitik. Inilah gunanya analytical. Kalau dapatan menunjukkan macam ni, bagaimana pengkaji nak membincangkan dapatan ni? Kalau dapatan menunjukkan begitu, bagaimana pengkaji pandang tentang itu? Skema dia? Taklah skema dia. Saya pun sebenarnya saya tak boleh cakap tau. Tapi kalau andai kata dia tidak sama dengan apa yang SV awak cadangkan untuk awak buat, awak ikut SV awak. Okay? Tapi kalau saya punya ni, saya nampak dia sangat berstruktur dan saya buat tu bukanlah saya buat kosong. Dia adalah ajaran untuk guru saya.
Sebenarnya tok guru saya tak ngajar pun. Saya dia cakap tu saya, oh okey, baru saya faham cara dia cakap. Pertama, bincangkan dapatan keseluruhan. Bincangkan. Kedua, bincangkan dapatan konstrak. Ketiga, bincangkan dapatan tentang item. Kemudian yang keempat, perenggan seterusnya, bincangkan dapatan itu, kajian ini selari dengan siapa, bertentangan dengan siapa. Yang seterusnya, bincangkan dapatan itu daripada apa yang pengkaji ingin bawa, pengkaji ingin bincangkan. Kenapa jadi macam tu? Sokong dengan scholar, sokong dengan scholar-scholar. Maksudnya idea. Dan dapatan tu tinggi sebab mungkin syllabus saya ada tu. Dapatan kefahaman terhadap kefahaman terhadap khulafak, ketokohan khulafak ni kerana syllabus yang bagus, kurikulum yang bagus yang telah disediakan oleh pihak kementerian yang lengkap, yang menyeluruh. Itu saya punya isi. Jadi awak kalau kata, kalau Aina kata Google Classroom ni dah memang tinggi. Jadi apa yang dia nak bawa? Kerana memang telah menjadi satu tabiat. Kita tak tahu lah tabiat ke apa, memang menjadi satu kebiasaan untuk murid-murid, untuk guru-guru sekarang dalam membiasakan diri. Jadi di situ Aina boleh bawa juga. Jadi sikap guru tu, boleh minta pasal sikap. Jadi guru tu perlu mengambil inisiatif bla bla bla. Ini akan dapat dibuktikan dengan kajian siapa yang mengatakan sikap dapat mendorong kepada siapa-siapa. Itu bezanya perbincangan dalam thesis dengan perbincangan dalam karangan SPM. Sebab dalam karangan SPM awak boleh mengarang je ikut kepala awak, ikut kepada orang, tetapi dalam kajian kita, kita mengarang ikut apa yang kita nak, isi yang kita nak, tetapi kita perlu ada sokongan daripada orang, sekolah-sekolah lain. Faham tu? Faham lah. Ustazah. Okay. Ustazah. Yo. Kalau dia punya bahagian, contohnya dia ada sampai bahagian E kan? Maknanya dia punya huraian tu memang panjang gila lah. Kan? Bahagian E macam mana? Masa soal selidik tu. Macam saya ada sampai, saya bahagian A sampai bahagian C. Lepas tu orang tu ada sampai bahagian E. So dia punya huraian tu memang banyak lah. So, betul. Sebab tu saya dah cakap, kenapa nak tengok banyak sangat? Ada kata, ni objektif ni kenapa tak payah? Cukup sampai sini. So, itulah maksud dia. Awak bincangkan ikut objektif. Dia bukan ikut bahagian. Jawapan Atila adalah perbincangan adalah ikut objektif tu ada tiga, tigalah perbincangan yang kena buat. Kalau objektif tu ada lima, limalah perbincangan yang akan buat. Ada objektif yang ada dua hipotesis, terutamanya yang melihat kepada perbezaan perbezaan pemboleh ubah satu dengan perbezaan pemboleh ubah dua terhadap demo jantina. So dua benda dia kena bincang kat situ. Okay, perbincangan kita berdasarkan analisis data berdasarkan kepada objektif. Sebab kita akan tengok apa objektif budak ni, lepas tu kita akan tengok kat belakang, kita baca, oh ini dapatan dia. So kita tallykan macam tu, objektif dan dapatan, objektif dan dapatan, objektif dan dapatan. Okay? Okay, banyaknya. Alah, banyakkan. Okay, sekarang saya memberi peluang ke awak untuk awak analyse sendiri, awak punya dapatan untuk objektif 2. Dan kalau orang yang ada objektif 3, tengok ada apa-apa masalah tak? Okay, jom kita buat ujian T. Kita buat sekarang adalah objektif nombor 3, objektif inferensi. Yes, objektif inferensi sekarang ni. Okay, analisis data inferensi yang bermula. Analisis inferensi yang bermula dengan perbezaan, kalau awak ingat lagi saya ajar tu, perbezaan dan juga hubungan. Okey, perbezaan dan hubungan. Haziq jangan senyum, dia Haziq mengantuk, dia dah expert sangat, dia prof. Okey, sekarang siapa nak share data? Siapa nak share data dia? Aisyah jangan risau, Aisyah buat normal je, Aisyah ikut je.
Aisyah jangan risau, buat normal sebab alasan awak datang lagi satu normal. Saya normal begitu-gitu eh. Siapa nak Aisyah datang? Janganlah buang masa. Datang apa saja? Okey. Datang apa dia tanya? Saya boleh Aisyah. Tak payah. Aziz, Amira, Abu jangan sibuk orang sini. Tak payah. Datang orang lain. Sekejap. Datang orang lain. Amira dengan Abu dia dah dapat ni dah. Lebih-lebih dah kasih sayang dia dapat. Penerangan dia dapat tu dah dulu orang lain. Pasti sikit dengan orang lain. Kasih sayang. Okay, Syahidah share. Okay. Sekarang kita nak tengok perbezaan. Syahidah ada berapa objektif? Sekarang semua orang tulis dekat tepi dia ada berapa objektif perbezaan. Ada orang yang dia nak tengok perbezaan daripada dua pembolik ubah dia. Sama ada satu dari pengetahuan, contoh, satu kemahiran. Dua-dua tu dia nak tengok perbezaan berdasarkan jantina. Betul? Sekarang bagus juga Syahidah. Syahidah, untuk perbezaan awak nak tengok berapa sekarang? Syahidah on je mic ni. Perbezaan? Ha. Nak tengok berapa? Masuk Syahidah? Objektif tiga awak cuba baca. Awak nak tengok perbezaan jantina ke awak nak tengok ni? Haa, perbezaan jantina. Okey, dari berapa pemboleh ubah? Pengetahuan satu, kemahiran? Tiga. Kemahiran satu, sikap satu? Haa, tiga pemboleh ubah. Macam saya pula yang tahu kajian ni ya. Okey, memang saya tahu pun. Okey, sekarang ada tiga pemboleh ubah. Ada tiga kali kena buat perbezaan tu. Okey? Mula-mula buat perbezaan daripada pengetahuan, tutup. Lepas tu buat perbezaan daripada kemahiran, tutup. Lepas tu buat perbezaan dari aspek sikap, tutup. Okey, jelas? Kalau yang ada dua pembeli ubah, dua sahaja kali awak buat. Cara dia. Analyze. Tekan analyze. Pergi pada compare means. Pergi pada. Sekarang awak kena tengok. Kalau awak ada dua pemboleh ubah tidak bersandar awak, iaitu lelaki dan perempuan ataupun bandar dan luar bandar, awak kena tekan independent test. Independent sample t-test. Tetapi kalau awak ada tiga pemboleh ubah tidak bersandar, Melayu, China, India ataupun apa lagi? Contoh BM, Bahasa Arab, Bahasa Tamil. Ketiga benda itu awak kena tekan one way ANOVA. Ini data kita normal. Okay, kalau data kita normal. One sample t-test, kalau pemboleh ubah kita satu, kita nak tengok populasi dengan mean lah. Yang kedua, independent sample t-test, kalau pemboleh ubah tidak bersandar, betul lah tadi, tekanlah tadi. Yang dia larinya buat apa? Compare means. Okay. Independent untuk yang lelaki perempuan yang untuk tahap degree, cukup sekadar independent sample t-test, iaitu dua sahaja pemboleh ubah tidak bersandar. Okey, tekan. Independent sample t-test. Okey. Yang ni faham betul-betul. Kita ada skill kita sendiri. Pertama, kita nak tengok daripada sudut pengetahuan. Betul, awak nak tengok yang pertama awak punya objektif yang perbezaan dari aspek pengetahuan, cari data yang telah compute untuk pengetahuan. Sekarang konstrak kita dah tak ada makna dah. Konstrak kita hanya guna masa deskriptif sahaja. Bila masuk inferensi, kita dah tak guna dah lagi compute untuk konstrak, kita hanya fokus pada compute tentang pemboleh ubah. Okey, pengetahuan, alihkan pada test variables. Okey, kemudian naik atas, pergi pada jantina. Kiri tadi, ha? Okey, jantina. Pilih
pilih kepada mana yang awak nak, klik pada jantina tu, klik pada jantina, pilih mana yang awak nak tengok, dia berbeza dari aspek apa. Okey, pergi masuk pada grouping variables. Amira jangan marah adik tu. Adik jangan kacau kakak tu. Okey. Kacau. Lepas tu, pergi pada define groups. Bawah jantina tu ada satu kotak define group. Okey, group 1 tekan 1. Group 1 tekan 1. 1 merujuk kepada, 1 tu merujuk kepada apa anak? Cuba cakap, 1 tu merujuk kepada apa? Lelaki. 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 Sebab awak key in tu kat value 1 untuk lelaki. Okey, tekan 1. Jangan tulis lelaki, tulis 1. Sebab kita dah wakilkan 1 untuk lelaki. Okey. Dan 2 untukkan 2. Okey. Kita wakilkan nombor 2. Okey. Continue. Faris, boleh tak jangan buat macam tu Faris? Okey. Pergi pada option. Okey. Pangkah. Tak perlu apa-apa. Okey. Tekan okey. Kita tengok SPSS nak buat magic apa. Okey. Yang ni pening sikit eh. Faham betul-betul. Tulis betul-betul. Faham betul-betul. Tulis betul-betul. Baik lelaki maupun perempuan atau dia tak ada jantina. Tapi dah hilang dah. Saya baru je nak ni. Sebenarnya orang tak suka analyse data sebab ni lah. Awak, dia orang pun semua orang pandai. Okay. Apa yang ada dalam output SPSS berkaitan dengan ujian T2 sampel bebas? Pertama, if nampak kotak deskriptif yang atas. Kenapa terus tengok sikap ni? Kenapa atas tu sikap, bawah tu pengetahuan? Syahidah, kenapa dia jadi macam tu? Analyse balik. Kenapa deskriptif atas tu sikap, bawah tu pengetahuan? Dia mesti sama, deskriptif kalau bacaan tu bawah tu pengetahuan, ke dia ada tak tutup data ni? Ya, Aziz ngangguk kenapa Aziz? Faris okey Faris. Ni bukan ceramah agama. Faris ada buat salinan eh. Hidayah okey Hidayah. Tengah hari dan Hidayah. Azri, Abu, Fahmi, Izzat. Siapa tu? Apa yang duduk? Syarul. Dia duduk kat buku. Ah, dia nota. Okey. Haikal. Aziz tak payah panggil. Tak tengok okay, nota Faris. Mana Syahidah? Nota Faris, nota Faris. Faris ada lah. Dia ada semangat nak belajar. Kalau dia tak belajar rajin-rajin. Okey. Okey. Kan okey. Takut pula saya, debor pula saya, apa aku nak jawab ni kalau di pengetahuan. Azri mana? Azri dah left ke? Eh ada Azri. Sekejap dia menjat ni Azri ni famous tau. Baru betul. Kadang-kadang SPSS pun tak betul juga kan? Okay. Nampak tak? Itu penting eh. Kotak group statistik. Okay. Pengetahuan dia yang deskriptif tu. Okay. Deskriptif tu lelaki bilangan dia. N tu bilangan 48 lelaki. Perempuan ada 55 orang. Min untuk lelaki adalah 4.52. Min untuk perempuan adalah 4.63. Okay. Itu satu awak kena tahu. Yang kedua. Okay. Pada mula-mula kita nak buat ujian T2 sampel bebas. Pertama sekali kita kena lihat hasil ujian live-in. Hasil ujian live-in. Dekat mana hasil ujian live-in? Awak nampak tak kotak independent sample t-test belah kiri tu ada live-in test for equality of variances yang sampai nilai signifikan 0.00 tu. Okay, nampak? Nampak yang tu?
Okay, kena laporkan dulu nilai live-in tu. Nilai live-in tu, kita nak pilih macam mana? Awak nampak tak? Dekat yang kotak warna kelabu tu, dia ada equal variances assume, kemudian equal variances not assume. Itu tujuan dia adalah untuk kita variance yang kalau dia variance tu dia sama ataupun tak sama. Sebab tu kita kena tengok live-in test. Live-in test awak kena tengok nilai significant. Nilai significant. 0.00. Nilai live-in yang sepatutnya ataupun kalau nilai live-in kecil, P lebih kecil daripada 0.05. Kalau P lebih kecil 0.05. Sekarang Syahidah, nilai signifikan untuk live-in awak kecil ke besar daripada 0.05? Kecil. Kecil. Kalau kecil, awak kena tengok bahagian bawah. Equal variances assume, awak kena tengok bahagian equal variances not assume. Okay, kebanyakan orang akan dapat P lebih besar daripada 0.05. Caya ke tak caya? Okay, saya nak Murshidah, bacakan nilai ujian live-in signifikan untuk ujian live-in awak. 0.8. Ya, 0.8. Selalunya dia memang akan dapat lebih besar. Kita baca yang belah atas. Kalau nilai signifikan tu lebih kecil, kita baca lebih kecil daripada 0.05, kita tengok bawah. Kalau dia lebih besar daripada 0.05, kita tengok yang belah atas. Nak tengok apa? Sebab kita nak tengok nilai. Tadi bacaan live-in kena lapor, okey? Nilai F dan nilai signifikan. Lepas tu kita boleh tahu P besar ke kecil untuk kita nak tengok justifikasi apa yang kita pilih. Kemudian awak bahagian T test for equality of means. T test dekat dia tulis significant. Tadi Syahidah dia punya significant dekat belah bawah. So dia kena baca belah bawah lah. Kosong point. Mana Syahidah punya? Bukan tu, belah bawah dia dekat significant T, dekat bahagian ujian T pula. Ah, kat situ. 0.18. Saya dah nampak tak? Nilai significant tu. Itu, okay. Benda kedua yang kita kena tengok adalah nilai significant di bahagian T. Bahagian T, nilai significant adalah P lebih kecil daripada 0.05. Kalau signifikan, dia lebih kecil daripada P, lebih kecil daripada 0.05. Tetapi Syahidah punya, kalau dia kecil, okay, orang lain tengok, kalau bacaan signifikan awak, P lebih kecil 5, itu signifikan menunjukkan terdapatnya perbezaan di antara lelaki dan perempuan. Sekali lagi saya ulang, kalau dia signifikan P, bacaan signifikan awak P lebih kecil daripada 0.05, itu menunjukkan terdapatnya perbezaan di antara lelaki dan perempuan dari aspek yang awak tengok. Okey? Tapi Syahidah punya bacaan 0.18. Dia lebih besar kan daripada 0.05. Jadi tiada perbezaan di antara lelaki dan perempuan tentang pengetahuan konsep 5 mim. Ini menunjukkan kesemua guru-guru pelatih pendidikan Islam mempunyai aras pengetahuan yang sama tentang konsep 5 mim. Jadi apa yang Syahidah nak bincang nanti? Syahidah nak bincang apa? Kalau sama maksudnya akal ni, maksudnya pengetahuan ni dia tidak dibezakan dengan jantina. Jantina tidak memain, dia bukan merupakan faktor kepada perbezaan pengetahuan. Di mana
apa tu, kita ceritalah, kok-koklah Syahidah nak cerita tentang usaha ataupun kefahaman mereka adalah berdasarkan kepada usaha mereka ke air tu terpulang. Okay, kemudian awak perlu laporkan nilai DF. Nilai DF tu, Syahidah kena baca yang atas, 1.01. Nilai DF ni, nilai DF adalah nilai populasi tolak 2. Tak payah ni. Nilai awak, responden Syahidah sebenarnya 103 orang. Tetapi DF, SPSS akan baca 103 orang tolak 2 kumpulan, iaitu satu lelaki, satu perempuan. Sebab tu nilai DF dia 101. Nilai tu kena laporkan. Kemudian dengan nilai T. Nilai T Syahidah kena ambil yang bawah tu. Faham? Saya ulang lagi sekali. Yang bila dia tak ada perbezaan, ini tak ada perbezaan eh. Pertama sekali awak tengok live-in. Ujian live-in. Ujian live-in, tengok signifikan dia kena P lebih lebih besar daripada, kalau P lebih besar 0.05, awak tengok yang bahagian atas. Kalau P lebih kecil daripada 0.05, awak tengok bahagian bawah. Apa yang awak perlu laporkan dalam live-in adalah bacaan signifikan dan nilai F. Bila awak dah dapat, awak nak tengok pula dekat bahagian T. Okey, dekat T-test. T-test tengok pada nilai signifikan. Nilai signifikan yang mana? Yang atas ke yang bawah yang awak patut tengok? Okey, itu terpulang pada bacaan live-in awak. Laporkan. P lebih kecil daripada 0.05. Kalau P kecil daripada 0.05, dia menunjukkan adanya perbezaan di antara jantina berkaitan dengan aspek tadi. Kalau P lebih kecil daripada 0.05, ada perbezaan. Tetapi kalau P lebih besar, nilai signifikan awak lebih besar daripada 0.05, tidak ada perbezaan. Okey. Kemudian laporkan nilai DF dan laporkan nilai T. Jelas? Sekarang Syahidah punya tak ada perbezaan. Langkah yang, bila sesiapa yang dapatan dia ada perbezaan, memang nilai dapatan dia P lebih kecil daripada 0.05, awak kena laporkan nilai deskriptif, mean tu. Kalau ada perbezaan, beza dia siapa? Kalau kata, okay, terdapat perbezaan, kajian ini membuktikan terdapatnya perbezaan di antara jantina. So, laporkan siapa yang tinggi? Lelaki ke perempuan yang tinggi? Bagi tahu nilai mean. Kalau dia tak ada perbezaan, tak perlu laporkan nilai mean. Jelas, anak? Okay. Boleh? Sekarang? Kan? Okay, sekarang kita terus pergi kepada penulisan. Okay, Syahidah tutup, saya share. Syahidah, sekejap nak tanya nilai T saya tu tengok yang atas ke bawah? Okay, siapa boleh jawabkan? Saya suruh jawab. Mushidah pun bawah, tak payah bawah. Bawah. Okey. Kenapa kena tengok bawah? Sebab dia lagi besar. Dia tu apa? Syahidah. T punya. T. T mana? Bukan T. Significant. Significant dekat living. Betul. Syahidah punya dia tengok belah bawah kerana ujian live-in menunjukkan nilai signifikan awak P lebih kecil daripada 0.05. Hah? Boleh? Kalau saya cakap lagi, awak mesti akan pening lagi. Ujian live-in, dia kena besar. P kena besar daripada 0.05, kita tengok atas. Kalau nilai live-in kita, signifikan dia kecil daripada 0.05, kita kena tengok belah bawah. Sekarang Syahidah punya nilai signifikan dia kecil. 0.00. Syahidah kena tengok belah bawah. Yang equal versus not assume. So belah bawah tu nak tengok apa? Tengok nilai signifikan dekat ujian T pula. Ujian T nilai signifikan dia adalah 0.18.
0.18, nilai signifikan ujian T, dia perlu P lebih kecil. Kalau nilai P lebih kecil, signifikan tu P tau. Signifikan tu untuk pengetahuan awak dia adalah kita wakilkan dia dengan P. P lebih kecil daripada 0.05, ada perbezaan. Tetapi Syahidah punya keputusan menunjukkan P lebih besar daripada 0.05. So tak ada perbezaan. Jelas? Syahidah jelas? Okay. Ustazah, kalau macam Syahidah ni dia punya P lebih kecil daripada 0.05. Kemudian kita tengok bawah. Kalau dah, dia punya P lebih daripada 0.05, kita tengoklah bawah. Kan? Kan? Kita nak tengok ujian living jaan yang mana dalam kotak T tu. Sebenarnya dalam independent sample T test, kalau saya boleh lukiskan pada awak, dia ada dua bahagian. Satu dekat living test, satu lagi dekat T test for equality tu. Satu lagi nilai F dengan significant satu part. Nilai T yang nilai satu, nilai DF dengan nilai significant ni satu part pula untuk T. Ni nilai T bukan nilai satu ni, ni root T ni. T, DF dengan significant ini adalah untuk nilai T. Sekarang nilai T ni adalah bacaan je, negatif. Tetapi yang perlu kita tengok adalah nilai significant. Itu yang paling penting. Bacaan nilai T, kita tak berhujah dengan bacaan nilai T. Kita hanya berhujah dengan bacaan nilai significant. Boleh kata ni. Sebab tu, okay, sekarang siapa yang nak share dia punya, saya tak payahlah laju-laju nanti awak tak faham. Okay, sekarang siapa yang nak share dia yang signifikan? Okay, saya dah tutup, terima kasih. Siapa yang nak share yang tu, yang lain? Cuba jangan buat muka boring, boleh tak? Boring ke belajar ni? Seronok tak, seronok? Tak. Saya tak buat perbezaan. Pening lah Ustazah. Dia nak share ke? Share. Tersedak aku. Kan dia kata macam ni lah, inilah yang Dr. Aziz risaukan bila nak mengajar ni di dalam talian. Tapi saya rasa so far insyaAllah boleh. Boleh faham juga anak-anak saya ni. Dan InsyaAllah ramai orang boleh tolong awak. Okay, besarkanlah sikit. Okay Farhana. Okay. Okay sekarang Farhana tengah ego tau, bukan tahu. Dia tengah tengok tahu. Okay, lelaki dia 84. Dia nak main-main pula saya. Kau Farhana. Okay, lelaki dia 84, perempuan dia 100 orang. Min lelaki adalah 4.01, min perempuan adalah 3.99. Okay, sekarang saya nak seorang baca, Farhana lah yang baca sendiri. Okay Farhana, cuba jelaskan. Mula-mula nak kena tengok apa? Tengok, apa living test? Farhana. Farhana. Ya. Aha, okay. Tengok living test. Okay. Tengok T tu. Ha? Living test? Living test bawah tu. Yang dekat living test ni. Tengok T. Ambil. Channel? Yang. Suara panas sekat-sekat lah. Ha? Okey lah. Suara panas sekat-sekat. Okey tak apa. Saya sebabkan Hanan dia nampak macam tak faham, saya nak Hanan yang terangkan. Okey Hanan cuba baca data Okey Hanan, kita tengok dekat living test yang signifikan dekat atas tu. Okey. Dia punya ni lebih daripada P lebih daripada 0.05. Okey bagus. Jadi so, kita tak payah tengok dekat bawah dah kan? Ha, tengok kat atas, baca kita kena tengok atas. Tak payahlah tunjuk kat bawah baca. Ha, ya kita kena tengok okay. Atas. Okey. Betul lagi. Lepas tu kita tengok dekat significant yang dekat
0.714 tu. Betul tak Zaza? Baca anak P lebih P. Anak saya suruh baca macam mana? 0.1. Baca 2 titik perpuluhan sahaja. Okey, 0.71. Kemudian okey, apa 0.71 tu menunjukkan apa? Jadi P dia lebih besar daripada 0.05. Maknanya jadi dia ada, dia tiada perbezaan. Bagus. Tak ada perbezaan di antara lelaki dan perempuan tentang pengetahuan akidah ni. Okey, dan kita perlu laporkan nilai DF dan juga nilai bilangan, E. Ah, tak apa, penulisan. Yes. Penulisan saya akan tunjuk. Yang penting awak kena faham nak cari jawapan ada ke tak ada perbezaan. Andai kata ada perbezaan, sabar lagi belum. Ya Allah, ya Tuhanku. Kalau ada perbezaan, P lebih kecil daripada 0.05, kena laporkan nilai min ke atas sana tu. Deskriptif tu. Lelaki yang tinggi atau perempuan yang tinggi. Kalau ada perbezaan. Siapa yang dia ada perbezaan? Okey Fahana, terima kasih Fahana. Sekarang saya nak tanya, siapa yang ada perbezaan? Yang nilai signifikan untuk ujian P dia adalah kosong, P lebih kecil daripada 0.05. Siapa ada perbezaan? Abu, tiga-tiga dia tak ada perbezaan, terus dia nak tukar objektif. Lawak Abu ni. Dia dah berjaya video. Okay, dia steady. Tak ada? Semua orang tak ada? Okay, sekarang saya tak apalah. Kita tak nak tunggu. Kita tak nak. Yang lain boleh baca data sendiri? Erin? Oh, Erin tak tengok. Boleh baca data sendiri tak? Ya, Saza. Tak, yang lain boleh baca? Mursyida, Aina, lagi siapa-siapa. Aisyah, Hajar nak tanya apa sampai hilang Hajar? Kalau Hajar tanya je hilang. Hajar fikir. Hajar nak tanya, tak nak tanya. Tadi yang apa, yang descriptive construct tadi tak apa, dah faham maksudnya. Tak apa. Oh, alhamdulillah. Tak payah tanya, dah terus faham eh. Jangan lupa eh, untuk objektif kena buat semua pemboleh ubah tau. Jangan macam tadi saya ajar awak satu je descriptive. Awak jangan Ustazah ajar satu, saya buat pengetahuan je. Awak jangan buat hal eh. Awak kena tengok semua, jawab semua. Okey, ini adalah perbezaan. Perbezaan terhadap ketokohan. Eh, ini saya punya perbincangan. Tapi kalau awak baca perbincangan saya, insyaAllah awak boleh faham. Saya suka membincangkan data. Okay. Sazah, ini perbezaan. Sazah nak tanya boleh? Tadi kan kita buat jantina sahaja. Kalau kita ada dua, macam jantina dengan kawasan praktikum lah. Contohnya luar bandar dengan luar bandar. Jadi masa nak masukkan dekat independent sample tu, kena masuk dua-dua ke kita asing? Kita buat asing. Asing. Okay, awak asing. Kena buat sebab tu tak payah nak buat bandar satu, jantina satu, pilih satu je. Sebab awak kena bincang banyak. Awak kena tengok selari dengan siapa, bertentangan dengan siapa, kerja awak jadi banyak. Tak payah nak buat kerja buat banyak. Buat satu je. Kalau jantina saja. Okay? Kecuali Paris lah sebab dia rajin terlebih. Okay, seterusnya perbezaan. Okay, tak Paris. Ya, Paris. Okay, tengok eh, perbezaan. Pengkaji menjalankan ujian T2 sampel bebas bagi mengenal pasti. Okay, kaitkan dengan awak punya objektif. Yang ini tak ada plagiat sebab dia memang semua kaitkan dengan awak punya kajian. Sebelum menentukan sama ada statistik T berbeza secara signifikan, pengkaji telah menjalankan ujian Levin untuk memastikan variance kedua-dua kumpulan adalah sama atau berbeza secara signifikan. Inilah ujian Levin. Ambil je nak ayat ni nak. Okay. Hasil ujian Levin mendapati santa dekat ujian Levin tu sebelum awak baca signifikan tu ada nilai F. So lapukan dulu nilai F 2 titik perpuluhan dengan nilai P. P tadi yang Syahidah punya yang kecil 0.0 tadi. Yang tu Farhana punya 0.07 0.09. So lapukan nilai P. Macam saya dapat lebih besar. Ini penting eh, penulisan P lebih besar dan lebih kecil sangat-sangat penting. Kita nak menunjukkan kita faham ke tak faham. Okay. So ini menunjukkan bahawa varian antara kefahaman lelaki dan perempuan kalau tu adalah tidak berbeza secara signifikan. Kalau dia besar dia tidak berbeza. Kalau dia tu ya awak nak buat ayat ni awak buat, tak nak buat tak apa. Dengan kata lain kedua-dua varian adalah sama.
Oleh itu, pengkaji melihat nilai T pada bahagian penyataan equal variances assumed. Yang ni nilai atas tadi. Kita sebut yang nilai yang kita nak baca. Kalau nilai atas tu, equal variances assumed. Kalau nilai bawah adalah equal variances not assumed. Okay, hasil analisis ujian T bagi dua sampel bebas dapat dijelaskan melalui jadual berikut. Jadual ni anak-anak saya tolong buat. Okay, kerana jadual ni penting. Apa yang ada maklumat yang ada dalam jadual yang awak nak tengok? Ya, awak dengan saya ke? Ada. Sama. Ada, ada. Alhamdulillah. Lepas tu yang kedua, awak nak tengok apa yang berbeza. Kalau jantina, jantina lah. Kalau lokasi, lokasi. Kalau jantina, lelaki perempuan. Kalau lokasi, bandar dan luar bandar. Nilai N. N adalah tadi yang awak baca daripada deskriptif. Berapa bilangan lelaki, berapa bilangan perempuan. Dan berapa bacaan nilai min dia. Kemudian adalah nilai T. Perasan tak? Dia kecil je nilai T tu. T, D, F significant. Salin je balik. T, D, F significant. Okey, soalan saya. Sebenarnya kalau bacaan DF saya 320, berapa jumlah sampel saya? Saja lah nak tanya. 322. Pandai, semua pandai matematik. Tambah 2. Bagus. Okey. Jadi, disebabkan nilai saya ni significant, nilai T saya kecil daripada P, kecil daripada 0.05. Jadi adanya perbezaan kefahaman berdasarkan jantina. Okey. Lepas tu awak tahu lah, berdasarkan jadual terdapat perbezaan yang signifikan bla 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 berdasarkan jantina dengan nilai T. So, cara dia tulis macam ni nak. Jangan tulis lain. Tak boleh pula. Nilai T dalam kurungan DF, DF awak bersamaan dengan berapa bacaan nilai T 0.40 dengan nilai signifikan awak berapa dan P lebih kecil daripada 0.05. Maka hipotesis null HO1 adalah ditolak. Jangan ikut satu saya O di kecil bawah tau. O ni sepatutnya naik atas. Biasalah kemahiran komputer tu tak berapa nak ada sangat, tak adalah. Nilai HO ni, penulisan HO saya salah. Sepatutnya O ni berada di atas ni, bukan berada di bawah. Maka hipotesis null berjaya ditolak. Sebab apa? Null saya, hipotesis kita adalah tidak terdapatnya perbezaan. Sekarang, ujian signifikan mendapati P lebih kecil daripada 0.05. Jadi, kajian saya berjaya tolak null. Berjaya tolak. Bila berjaya tolak null, so adalah perbezaan. Sebab saya berjaya tolak hipotesis saya yang tak ada perbezaan. Dan ada perbezaan. So adalah maksudnya perbezaan. Jika jadi bila ada perbezaan, jika dilihat dari segi min, menunjukkan tahap kefahaman lelaki dengan nilai min 3.41. Hal ini menunjukkan bahawa secara signifikannya, ni kena sebut. Hal ini menunjukkan bahawa secara signifikannya tahap kefahaman ketokohan Khulafa' Ar-Rashidin perempuan lebih tinggi berbanding lelaki. Lepas tu saya buat rumusan lah. Rumusannya keputusan bla bla bla, saya kaitkan dengan kajian saya. Okey. Sekarang ni, itu awak kena baca. Pertama sekali, awak kena pergi buat dulu analisis data untuk ujian T. Kemudian yang kedua, awak dah belajar cara baca data apa yang kena awak tahu dalam ujian T. Yang ketiga, kita dah belajar cara untuk tulis data. Yang keempat, kita tahu bagaimana untuk interpretasi data kita berdasarkan bacaan signifikan. Yang kelima, awak kena terus bincangkan data. So, sebabkan kita punya bagi tahulah dia selari kajian, selari dengan siapa, berbeza dengan siapa. Kemudian bincangkan kenapa ada. Kalau ada perbezaan, bincangkan kenapa ada perbezaan tu. Macam saya kat sini ada perbezaan di antara pelajar lelaki dan perempuan. Kalau tengok ni tentang Khulafa' Ar-Rashidin ni, pelajar perempuan dia punya bacaan dia lagi tinggi. Ada perbezaan di mana perempuan lebih tinggi berbanding lelaki. Sebab perempuan ni dia memang minat
Awak tengok eh ayat saya dalam saya ni, saya bawa saya punya alasan adalah pelajar lelaki ni dia lebih, kalau dia belajar dia suka kepada kinestetik. Pelajar perempuan ni dia memang dia punya kecerdasan akal dia tu lebih lebih tinggi. Dia suka menghafal, dia punya kecenderungan pelajar perempuan tu adalah menghafal. Ha, itu adalah saya punya maksudnya isi. Jadi awak pula kena fikir, kalau awak punya isi macam mana? Kalau ada perbezaan, kenapa ada eh? Kenapa lelaki lebih perempuan kurang? Kenapa perempuan lebih lelaki kurang? Ha, awak kena cari perbezaan tu. Tapi kalau tak ada, ada dua mazhab. Kalau tak ada, dia cakap dah tak ada signifikan, dah tak ada, dah tak ada perbezaan. So nak bincang apa? Ha, macam tu. Tetapi kalau awak boleh bawa, bila dia tak ada perbezaan dan awak ada alasan kenapa dia tidak berbeza. Macam tadilah konsep nilai mim tu. Mungkin awak punya cara yang awak baca, awak kata awak nak kita nak bincangkan bahawa sebenarnya konsep atau kefahaman nilai mim tu memang berada dalam diri. Ha, macam tu. Terpulang. Ha, kat sini dapatan ini selari dengan siapa awak tengok eh. Dia menunjukkan terdapat perbezaan, bla bla bla, dia selari dengan siapa, dia bertentangan dengan siapa. Sebagai tambahan, dapatan ini menyokong kepada kajian lepas, bla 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 bla. Lepas tu, mendapati pelajar perempuan mendominasi pengetahuan agama. Siapa lagi yang cakap? Antara faktor yang mendorong kepada perbezaan ini kerana sifat emosi dan empati, bla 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 lah. So, ini adalah perbincangan dia. Macam yang tak ada, saya punya amalan nilai murni tak ada perbezaan. Siapa yang tak ada, awak boleh tengok cara nak baca yang tak ada pula. Jangan risau. Saya semua saya dah tolong sediakan untuk awak siap-siap. Takdilah. Okey, yang tak ada, yang ni tak ada. Okey, pengkaji mendapati tidak terdapat perbezaan yang signifikan. Awak tidur ke? Ke saya cakap dengar. Masih. Dengar. Kopi. Tak tidur. Ada semangat, Farid. Okey. Pengkaji mendengar. Pengkaji mendapati tidak terdapat perbezaan yang signifikan tahap amalan nilai murni berdasarkan jantina dengan nilai T, bla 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 lah. Nilai T berapa dengan ni berapa. Maka hipotesis null adalah gagal ditolak. Cara dia tulis macam tu. Hipotesis null gagal ditolak. Kita tak guna terima. Ada orang yang guna hipotesis null diterima. Tetapi saya belajarnya. Yang ini pun ada khilaf eh. Nanti saya tak nak ni. Yang kalau saya punya ni adalah hipotesis null gagal ditolak. Apa maksud hipotesis null gagal ditolak? Sebab bab satu, hipotesis null saya yang kedua mengatakan tidak terdapat perbezaan di antara jantina tentang amalan nilai murni. Yes, kajian memang menunjukkan memang tak ada sebab nilai signifikan saya besar 0.05. So, jadi saya gagal lah tolak null tu. Macam tu alasan dia. Aduh. Jika dilihat dari segi min menunjukkan tahap berapa-berapa. Oh, saya masih lapukan min juga. Ini menunjukkan bahawa secara signifikannya tahap amalan nilai perempuan dan lelaki tidak menunjukkan perbezaan yang ketara di antara satu sama lain. Secara rumusannya saya buatlah tidak terdapat perbezaan. So tak dapat terdapat perbezaan di antara tahap amalan antara lelaki dan perempuan. Okey, bagaimana saya bincangkan kalau data itu tidak signifikan? Ini semua merapu-rapu je kalau nak tahu saya buat ni. Merapu. Merapulah saya. Ya, merapu. Maksudnya saya pergi library tu, saya kata aku nak bincang. Okay. Saya fikir macam ni, macam awak buat kerangan SPM, awak kena fikir analitik. Awak kena fikir kenapa dia jadi macam ni. Benda ni sebab tu kan kalau awak masak kan, awak macam benda idea ni datang waktu tengah masak, waktu kenapa dia jadi macam ni. Kenapa tak ada? Kerangan SPM tetapi kita ada scholar. Kita ada sebab lah. Kajian, okay. Kajian mendapati tidak terdapat perbezaan signifikan, bla bla bla. Dapatan menunjukkan jantina bukan menjadi faktor kepada bla bla bla. Okay, yang ni bertentangan dengan siapa, ni dengan siapa. Dapatan ini menunjukkan bahawa amalan nilai murni yang diamalkan, ni saya punya isi. Dapatan, kenapa amalan nilai murni ni tidak ada perbezaan di antara lelaki dan perempuan? Kerana mengamalkan amalan nilai murni adalah bergantung dengan diri sendiri, adalah sebagai pilihan sendiri, bergantung kepada pertimbangan akal
secara individu setelah mempelajari pengetahuan. Yelah, dia nak buat amalan nilai murni bukan sebab jantina. Dia sendiri, pilihan dia. Dia nak buat baik ke dia nak buat jahat? Dia nak tunang dulu ke dia nak kahwin dulu? Ha, ikut dia. Pilihan dia. Contoh ya, contoh. Start the line. Okay. Dapatan lah, macam itulah ayat dia. Lepas tu ada teori. Benda-benda ni saya dapat daripada bab 2 saya. Jelas, Ana? Jelas. Jelas. Sebenarnya kan saya nak habiskan sampai hubungan, tetapi dah 1.37 eh, 1.37 eh. Tak apa. Yalah, lagipun takut buat tak boleh. Tapi dia last je. Dia last dekat dekat hubungan tu. Macam macam tu. Kalau hubungan tu lagi, kalau kita dah habis ni, kita dah selesai dah. Maksudnya dah selesai dah. Boleh tak saya nak sambung sikit je lagi? Sebab takkan kita nak buat satu tu semata-mata nak tegak hubungan tu? Boleh. Boleh, Zazana. Boleh. Boleh. Nangis, nangis, Zaza. Ada yang nak tanya ke? Yang angkat tangan tu? Apa? Ada nak tanya ke? Okey, sekarang seorang tolong tunjukkan saya data dia. Kita nak tengok korelasi pula hubungan. Tadi kita dah tengok perbezaan, sekarang kita nak tengok hubungan. Jelas eh? Sebab tak pakai ni. Kejap, nanti sekarang tak ni pula. Okay, seorang share dulu. Eh, saya kena stop sharing ya Allah ya Tuhanku. Okay, seorang share dengan. Okay, sekarang kita tengok. Okay, kita tengoklah. Saya minta tarik nafas. Kalau ada air, minum dulu. Sikit je lagi kita nak tengok hubungan untuk objektif kita yang terakhir kepada orang yang ingin melihat objektif dia yang ingin melihat kepada hubungan. Yang perbezaan tu awak siapkan sampai habis. Okay. Teruskan kita pergi. Kalau hubungan, kita pergi ambil analyze. Hubungan di antara pemboleh ubah A dan pemboleh ubah B, kita tekan analyze. Okay, kita tekan kepada correlate. Cari correlate. Okay. Lepas tu bivariate. Hubungan ni mudah je. Hubungan ni mudah. Semudah. Semudah kita menjalin hubungan. Okay. Okay, kemudian pergi kepada hubungan yang awak nak tengok. Pemboleh ubah awak. Ambil compute data yang data pemboleh ubah yang keseluruhan. Macam pengetahuan, awak nak tengok apa, Erin? Pengetahuan dan kemahiran. Okay. Kemudian kita tekan option. Tekan option. Tak ada apa-apa. Erin ni dia nak bergurau dengan saya. Yeah. Saya nak tengok hubungan antara pengetahuan. Buka aje mic. Dengan sikap. Pengetahuan dengan sikap? Pengetahuan dan kemahiran, hubungan pengetahuan dan kemahiran dengan sikap. Yelah, awak nak tengok tu. Kita tak boleh tengok tiga sekali. Kita kena tengok hubungan dua. Kita tak boleh buat hubungan tiga. Hubungan kena buat dulu. Kena satu-satu lah. Pengetahuan dengan sikap, kemahiran dengan sikap. Ya, yeah, macam tu cara dia. Okay. Okay. Okay, so kemahiran dengan pengetahuan dengan kemahiran dulu. Pengetahuan dengan sikap terus. Okay, tak apa. Yang ni awak tahulah. Asal inilah cara dia. Dua saja awak boleh masukkan. Okay, lepas tu awak bawa dekat option tu. Option tu kan option. Pada sini tak ada apa option tu. Yes. Okay, tak ada apa. Pangkah. Okay, kemudian dekat bawah tu awak kena pastikan Pearson correlation coefficient tu. Okay, kalau data kita normal, kita guna Pearson. Tidak normal, kita kena guna Spearman. Nampak? Okay, jadi data kita majority normal. So kita guna Pearson. Kemudian bawah tu kita kena tekan two tail.
Okay. Okay. Okay, jom tengok magic apa yang SPSS nak tunjuk. Banyak magic. Banyak magic. Jawablah Aziz, banyak magic. Aziz nak kena beli earphone lah Aziz. Berkongsi-kongsikan Aziz. Boleh lah. Semua orang tengok saya gaduh dengan awak dalam buat rapat rintis tu. Ustazah sabar je ajar Aziz. Dia kata gitu. Dia tak tahu Aziz budak baik. Mana magic dia? Tadi? Baru nak keluar. Baru nak keluar. Okey. Testing. Ah, ini sahaja yang ada dalam output korelasi. Pertama sekali, apa yang awak kena tengok adalah nilai signifikan. Kat mana nilai signifikan tu? Ada negatif ke tu? Tu apa depan tu? Negatif ke? Negatif 0.00? Tak, tak. Tak ada negatif. Oh, tak ada. Tu apa tu? Haa. Jadi. Lebih kecil. Ha. Okey. Lebih kecil daripada. Dia jarang keluar macam ni. Dia selalu akan keluar 0.00. Okey. Kalau nilai signifikan kecil. P lebih kecil daripada 0.05, adanya hubungan di antara kedua pemboleh ubah. Kalau nilai signifikan kita P lebih kecil daripada 0.05, adanya hubungan di antara pemboleh ubah. Jelas? Okey. Selalunya banyak ada. Okey, selalunya banyak kosong, memang kosong pun kosong-kosong. Itu yang pertama. Yang kedua, awak kena tengok yang nilai Pearson correlation. Erin, Erin tutup, Erin tutup ni. Takut dia terganggu. Tutup suara. Oh. Bukan tutup. Ya Allah, dia kejap. Dia stop presenting. Taklah, masih lagi present tu. Ha, okay. Output tadi. Jangan lupa save di tempat dokumen yang betul . Okay. Yang pertama, kita tengok nilai signifikan. Pastikan, okay. Kalau dia kosong, P lebih kecil daripada 0.05, ada perbezaan. Kalau P lebih besar daripada 0.05, tiada perbezaan. Hubungan. Ada hubungan dan tiada hubungan. Kemudian, nilai yang kedua awak perlu tengok pada Pearson correlation, iaitu 0.60. Berkali korelasi Pearson tu 0.60. Macam mana kita nak interpret dia? Hubungan dia tu, awak ingat tak saya beritahu awak dalam bab 3, kalau awak buat hubungan, awak kena ada satu jadual nilai R. Kalau nilai R dia berapa, dia sangat kuat. Dia kuat. Awak ingat tak saya cakap dengan awak? Untuk awak adakan nilai R, jadual kepada nilai R. Kalau awak buat hubungan. Yes. Bila kata 0.60, so awak refer dekat jadual tu, hubungan dia kuat ke sederhana ke tidak kuat ke lemah ke, faham? Dua benda ni sahaja yang awak perlu tahu. So yang ini Erin, kesimpulannya, adanya hubungan di antara pengetahuan guru tentang pendidikan inklusif dengan sikap guru yang mengajar program inklusif. Jadi Erin kena fikirlah kenapa. Bila ada hubungan, kenapa pengetahuan boleh mendorong kepada sikap? Kenapa jadi macam tu? Awak kena fikir. Lepas tu macam biasalah, terangkan dulu dapatan awak. Lepas tu tengok selari dengan siapa, bertentangan dengan siapa, kemudian bincangkan kenapa. Okey, tips yang seterusnya untuk menghurai kepada hubungan, cuba lihat kepada teori awak. Okey, lihat kepada teori. Selalunya hubungan ni selalu orang berhujah dengan teori. Macam saya punya tu, ada hubungan kefahaman dan tahap amalan nilai murni. Jadi saya berhujah dengan teori Al-Ghazali bahawa
amalan ni, amalan yang merujuk kepada akhlak ni, dia adalah bersifat responsif. Lagi banyak orang tu belajar, lagi dia, itu menurut Al-Ghazali, lagi banyak dia menuntut ilmu, jadi dia lebih baik lah. Maksudnya dia jadi sifat dia, sikap dia lagi baik. Awak bayangkan awak masa awak dah umur 3 tahun kencing merata-rata, sampai dengan umur sekarang ni 21 tahun awak tak pernah kencing merata-rata sebab ilmu banyak awak belajar. Faham? Itu kalau saya. Jadi kalau pengetahuan tu tinggi, bagaimana dia mendorong kepada sikap yang tinggi, awak balik kepada awak punya ni teori. Okey, cara baca dia. Faham eh? Sikit je. Okey, tutup. Tutup Erin. Cara baca dia macam ni. Dua benda ni je, hubungan itu je. Tak susah eh kalau kita buat hubungan. Yang awak buat hubungan dalam kajian, tak. Senang. Sebab tu Abu, awak nak tahu Abu cerita, saya cerita Abu. Dia buat tiga tau, dia tunjuk perbezaan. Tiga-tiga tu tak ada perbezaan. Tapi dia buat hubungan, ada hubungan. Lala dia tukarnya objektif dia. Macam itulah cerita dia. Hubungan sikit je. Macam ni je. Pengkaji menjalankan. Alah, hubungan dia. Analisis korelasi Pearson telah dijalankan bagi mengenal pasti hubungan antara pemboleh ubah A dan B. Okey, jadual 4.8 menunjukkan nilai pekali korelasi yang diperoleh pada hasil dijalankan. Kajian mendapati bahawa nilai pekali korelasi Pearson, kena sebut perkataan Pearson, antara tahap kefahaman adalah R. R tadi tu adalah nilai yang 0.60 tu. Itu adalah nilai pekali. R merujuk kepada simbol kepada pekali korelasi. 0.46 bersamaan P, bersamaan 0.00 P lebih kecil. Yang ni pun dia lebih kecil. Kalau awak nak tengok ada hubungan, kena P lebih kecil daripada 0.05. Ini menunjukkan kedua pemboleh ubah berhubung secara positif dengan kekuatan perhubungan tahap yang sederhana. Di mana saya ambil sederhana, saya refer kepada bab 3 saya tentang interpretasi jadual nilai R tu. Okey, maka hipotesis null kajian adalah ditolak. Berjaya lah tolak sebab nak saya kata tak ada, tetapi kajian saya signifikan. So kajian apa, hipotesis null ditolak. Apa yang perlu ada? Konstruk dia. Hubungan di antara apa dengan apa, nilai pekali korelasi, tahap signifikan, tahap dia tu, lepas tu dan interpretasi kekuatan hubungan. Yang ini awak refer kepada jadual yang awak telah sediakan di awal tu. So rumusan dia apa? Adanya hubungan di antara A dan B. Terus sambung, kajian ini selari dengan siapa, bertentangan dengan siapa. Kemudian terus bagi awak punya idea ataupun pandangan dari pandangan dari aspek pengkaji yang mengkaji keseluruhan kajian ni, kenapa dia boleh jadi macam tu? Kalau tak ada hubungan, kenapa? Tips yang seterusnya, kalau awak nak membincangkan hubungan, awak refer lah balik kepada awak punya teori. Okay, saya tahu pening kan? Pening, tapi tak apa. Pening dia sekejap je. Tak lama lagi tak pening lah. So far saya percaya yang awak boleh buat. Ya. Kalau guna yang, kalau contoh tak ada hubungan, pakai statement, step dia sama juga lah. Itu kalau dah tak, apa pula tak ada hubungan pakai eksperimen? Kalau tak normal, contoh kalau kata data tak normal. Kalau tak normal pakai eksperimen, tapi eksperimen dengan Pearson takkan lari jauh. Okay, kalau eksperimen tulis tak ada hubungan, Pearson pun adalah tak ada hubungan. Cuma mungkin perbezaan dia adalah bacaan kepada nilai kekuatan. Sebenarnya, kenapa berbeza ? Kalau data kita normal, kita guna mean. Kalau data kita tak normal, kita guna median. Tu malah nak ceritakan lagi panjang lagi awak pening. Kita tak payah cerita. Itu je parametrik. Sebab tu orang suka mean, orang suka normal. Sebab orang memang suka normal kan? Ada awak tak nak normal. Orang suka normal sebab dia mean. Kalau kita guna median, kita terpaksa menggunakan statistik lain pula. Sebab kalau tak normal, kita guna median. Kita tak guna mean. Okay, so anak-anak, okay semua?
dah habis analisis. Tahniah, tahniah, tahniah. Well done.